Proses pendanaan politik di Malaysia memang rosak. Laporan ahli-ahli politik menerima sumbangan atau derma sudah menjadi amat normal sehingga kita tidak hiraukan lagi. Parties need funding in order to carry their function and duty effectively. Unfortunately, in Malaysia, political financing is not properly legislated. As a result, big money and wealthy donors dominate the political scene, creating an unhealthy democracy. Ketiadaan akta ini ialah salah satu sebab kenapa kepercayaan terhadap sistem demokrasi kita semakin terhakis. Pada tahun 2015, sebanyak 2.67 bilion ringgit ditemui di dalam akaun bank peribadi Datuk Seri Najib Razak, Perdana Menteri Malaysia pada masa itu. Duit itu didakwa disalurkan dari sebuah dana yang dikendali oleh kerajaan, One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Ini bukannya cerita baru. Seperti yang sedia maklum, beliau didapati bersalah pada tahun 2020 dan kini menunggu keputusan rayuan bagi hukuman penjara 12 tahun. Beliau hampir berjaya melepaskan diri dengan mendakwa bahawa duit itu adalah derma politik bagi UMNO. It exposed the volume of funds that were now floating around within the political system. It exposed now covert funds were coming from abroad. Foreigners now control domestic politics by funding our political system. In the literature, we refer to it as dark money. Dan dengan sistem pendanaan politik kini yang tidak terkawal, ahli politik pun tersesat, tidak yakin dengan apa yang mereka boleh atau tidak boleh lakukan. Permainan politik ini bukanlah sesuatu yang murah dan persaingan adil tidak wujud kerana setengah parti politik mempunyai lebih banyak wang berbanding yang lain. Wang ini diperlukan untuk menampung kos pengendalian parti, mengekalkan penjabat tetap, penyelidikan dan tinjauan pendapat, pendidikan dan kempen politik, pemasaran dan pengiklanan, pengangkutan pengundi, membayar upah pekerja parti dan banyak lagi. So how much does it cost to have an election? 200,000. How much does the political party need to survive a year? Like I said, in PKR, we need 10 million a year, 10 to 15 million a year. We have 1.5 million, 1.2, 1.3 million members now, right? It's not a lot for such an operation. Jadi persoalannya, dari mana datangnya duit ahli politik? Menurut tinjauan yang dijalankan pada tahun 2021 oleh Ideas, sebuah think tank, 61% daripada responden berpendapat bahawa MP mereka mendapat dana dari kerajaan. Ini salah. Walaupun menjadi kebiasaan bagi parti politik di luar negara menerima dana daripada kerajaan mereka, ini tidak sama sekali di Malaysia. Secara umum, parti politik mendapat dana mereka daripada dua kategori sumber, awam dan swasta. Tetapi di Malaysia, kerajaan tidak memperuntukkan dana untuk parti politik. Jadi semua pendanaan berasal daripada sumber swasta. Oleh kerana yuran keahlian bukanlah tinggi, misalnya DAP mengenakan RM10 setahun sementara UMNO mengenakan yuran seumur hidup sebanyak RM2 sahaja, jadi sebahagian besar pembiayaan bergantung kepada sumbangan swasta. Masalahnya, tiada undang-undang bagi mengawal sumbangan tersebut. Jadi sumber dan jumlah yang diterima tidak diketahui umum. Kemana sumbangan itu disalurkan atau digunapakai juga tidak diawasi. Ini boleh mencetuskan situasi di mana mereka yang paling banyak menyumbang mempengaruhi polisi dan inisiatif kerajaan. That's one issue that we need to look at very carefully because as you can see, they can win the case by using that argument. Everyone is using it. All those who have been charged with corruption are using that. Everything now today is a political donation because there's no law against that. And there's no accountability, there's no transparency here. Most of this works in a shadow world. Sebagai contoh, sebuah cawangan parti politik Katak ataupun PPK memerlukan wang untuk membina beberapa pusat komuniti di kawasan mereka. Mereka menerima sumbangan peribadi daripada sebuah syarikat tembakau. Pada pilihan raya berikutnya, ahli politik dari cabang yang sama dari PPK tadi menjadi ahli parlimen. Apabila berlaku perbincangan berkenaan cukai penjualan rokok, syarikat tembakau tersebut mungkin mengharapkan ahli parlimen tadi untuk membalas jasa sumbangan mereka. Bagaimana? Dengan mengundi supaya undang-undang yang diluluskan mengikut kepentingan syarikat tembakau tersebut. Dan ini baru seorang ahli parlimen. Sesebuah syarikat yang besar mampu mempengaruhi sekumpulan daripada mereka. Dan inilah masalahnya. Tiada satu perbadanan bebas yang mengawal selia sistem pendanaan politik di negara kita. Jabatan Pendaftaran Pertubuhan berada di bawah bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri. Ini menyukarkan penelitian pembiayaan parti dan kempen. Lagipun,
siapa yang sanggup menyiasat majikan mereka sendiri? If, for example, there's an allegation against a particular party, let's say UMNO, and the minister in charge of the Home Affairs Ministry is an UMNO minister, ROS will take its instructions from the minister and there will be no investigation into the matter. Tanpa undang-undang membataskan jumlah wang yang dapat disumbang, dengan ketiadaan pemeriksaan asal-usul wang yang diterima dan jabatan penguat kuasa yang menerima gaji dari kerajaan, ahli politik bebas menjalankan wang itu tanpa diusul periksa. By sitting at the top and abusing the government's coffers, you can create your own political beast. That's why ministers want key cabinet positions so that they can get money from by being cabinet minister. These are lucrative ministries. You become minister, you can control the channeling of funds to the political system. And what that means also is during party elections, it's very hard to remove the factional leaders. The reason why they can stay in power for so long is because the incumbency allows them to have a lot of money, a lot of resources, and not just the control of government apparatus, right? But the ability or the amount of money they have to fight elections therefore give them an unfair advantage at the extreme end. The law must be amended to regulate large spending of party funds and political donation to parties or candidates. And transparency must be the main pillar of this reform. A better future for our nation is contingent on the institutional reforms that we choose today. Tiada wira atau penjahat di sini. Hanya permainan yang memaksa semua pemain bermain secara kotor untuk menang. Dalam episod seterusnya, kita akan berbincang cara untuk mencipta sistem pendanaan politik yang lebih telus dan mengembalikan kepercayaan kepada demokrasi kita.